Ada satu lagi ziarah kubur. Ziarah kubur ni sunnah bagi orang. Tak. Tidak sunnah. Kalau ziarah kubur ni boleh menyebabkan kita sedih pada pagi raya jangan pergi. Kalau pagi tu kita pergi boleh sedih jangan pergi ya. Kerana hari raya Nabi tak pergi kubur. Hari raya Nabi tak pergi kubur. Ziarah kubur hari raya. Nampak tak? haram hukumnya pada hari raya haji dan hari raya puasa kita ziarah kubur jadi biar faham Jangan kita gaduh nak hukum. Dia ni di patua, jarah kubur hari raya haram. Ni orang jahil. Jangan pakai golongan jahil. Pura-pura jadi ustaz, pura-pura jadi tok guru, kononnya pandai hadis, pandai apa, mengeluarkan fatwa bi ilmi. Faaf tau bila ilmi. Nabi pesan dah, akhir zaman ada orang yang belagak pandai, beri fatwa tanpa ilmu, fadallu mereka sesat, wa adallu mereka menyesatkan manusia yang lain. Pembahasan kita terkait hari raya Idul Fitri yang insya-Allah Uh, minggu lepas atau minggu depan yang insya Allah minggu depan kita sudah masuki raya Idul Fitri artinya kita sudah ditinggalkan oleh bulan Ramadan semua kita dalam bulan, -bulan ini benar-benar dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal ibadah yang sangat luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin teman-teman biasanya ketika kita lepas salat Idul Fitri hari raya tersebut Warga Malaysia atau Ahlus sunnah wal jamaah itu ramai melakukan ziarah kubur raya ya tentunya teman-teman entah bersama keluarga kita, mengajak anak-anak kita, mengajak budak-budak kita bersama orang tua kita dan selain itu mereka melakukan ziarah kubur entah itu membawa air, menyiram air, bunga, membaca surah-surah yasin, berdoa, mendoakan, berzikir untuk uh, pahalanya disediakan kepada orang-orang yang sudah ada di dalam kubur. Nah, berkaitan dengan ziarah kubur raya ini ya, ada salah satu golongan yang mengatakan bahwasanya ini adalah uh, apa ya? tidak mengikuti sunnah nabi atau bisa saja dikatakan ini haram, ini bid'ah, ini syirik dan ini sesat ya teman-teman. Lalu saya juga penasaran kenapa kok ada golongan-golongan yang seperti ini mengatakan hukum ziarah kubur raya itu tidak ada pada zaman Nabi Muhammad SAW. Lantas Ustaz Adal itu memberikan jawaban atas orang-orang yang seperti ini jawaban kepada orang-orang yang memberikan tuduhan yang tak betul ya teman-teman. Nah -teman. pada kesempatan kali ini tentunya kita akan membahasnya dengan secara tuntas dan jangan lupa bagi teman-teman yang baru nonton atau baru jumpa video ini dan belum menekan tombol subscribe untuk menekan tombol subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya supaya tak ketinggalan video yang selalu dikongsikan setiap hari mengenai tentang wawasan keagamaan kita mengenai tentang amalan-amalan ahlus sunnah wal jamaah yang sehari-hari kita teman-teman mengenai tentang orang-orang luar sana orang-orang salafi yang selalu mengkafirkan, mensyirikan orang-orang ahli orang -orang sunnah wal jamaah. Nah, sebenarnya kita tak lama-lama, Tanpa berapa masa, jom tengok pedenya. Ya. Ada satu lagi ziarah kubur. Ziarah kubur ni sunnah bagi lain? Tidak. Tidak sunnah. Kalau ziarah kubur ni boleh menyebabkan kita sedih pada pagi raya, jangan pergi. Tapi kalau nak pergi ziarah kubur, pasal begini. Tak ada apa, saya cuti hari ni, adik-adik pun balik semua. Kita pergilah tengok kejap. mahu tak pergi ziarah kubur. Hmm. Boleh lah. Tapi tidak ada, tidaklah ada kelebihan yang khusus. Pagi esok pun boleh pergi. Raya kedua. Tak semestinya pergi pagi raya. Tapi saya nak ingatkan pada tuan-tuan, kalau pagi tu kita pergi boleh sedih, jangan pergi ya. Kerana hari raya, Nabi tak pergi ke guru. Hari raya, Nabi tak pergi ke guru. Nabi nak suruh gembira. Tapi kadang-kadang kita ni tak ada masa. Nabi memang kalau duduk kat Madinah, bakit dekat sebelah tu kan. Lah. Bakit tempat kubur tu kan. Kat, kita mungkin jauh So kita nak pergi bersama dengan adik-beradik Tak ada masalah lah pergi Tapi biasanya orang kita dia, Bila pergi ke kubur dia bawa air Air letak bunga dalam tu kan. Letak diorang pandan Ada asal? Eh tuan-tuan susah mengaji dengan saya tuan-tuan Banyak benda tak betul eh? Orang kata susah Tak jauh orang Rosaini ni semua benda tak betul eh? Tak lah ada benda yang betul Kita bagi semua Ada yang betul Bunga api pun saya bagi <ris> Cari ustaz yang boleh bagi Bunga api kata harus <tid> <Cari> Saya seorang kot <oussefu> <h> <tid> Kita nak siram ni Ada hadis Nabi pernah siram Kubur anak di Ibrahim Tapi Nabi siram tu kali pertama Waktu lepas tanam Waktu lepas tanam tu Nabi siram Dan siram tu bukan ada Fabila apa pun Siram tu nak bagi tanah melekat Sebab kan tanah padang pasir ni ringan hmm. Kalau tak lekat Dia akan ditiup angin Jadi orang tak tahu yang tu kubur Jadi Nabi pun siram hmm. sikit Nak bagi tanah tu melekat Lepas tanah melekat Nabi letak yeah, hasbah hmm. Nabi letak batu, batu kecil Di atas kubur tu supaya angin tak bawa Kali pertama je Nabi buat Jadi kita kalau nak buat pun Kali pertama lah Itu pun kalau tanah tu ringan Tapi kalau tanah tanah ni, ni Padat Macam tanah gambut Tanah merah kan padat eh? <tuh> Tak perlu siram pun Dan siram ni pun Nabi siram Seorang dia siram Kita siram ada tun <tuh> <tuh> Kita siram ambil tun Anak nombor apa? Nombor tiga belakang Aku sulung Ambil turn Sikit-sikit tu Tak perlu tuan -tuan. Tak perlu Dan pagi raya tu Tak payah buat raya lah Tak payah Semalam baru hujan Tak payah Dan tanah memang tak Tak bergerak kat situ eh. Tambah hmm. bila kita dah apa, letak hasbah, lah. letak batu-batu kecil. Tak perlu dah buat air. Ini siap letak bunga, letak daun pandan bagai dia ada upacara. Tak, daripada kepala dulu sampai ke kaki. Patah balik. Cikit. Jangan habis. Hukum ziarah kubur hari raya. Bagi soalan yang terakhir. Ziarah kubur hari raya. Nampak tak? Haram hukumnya pada hari raya haji dan hari raya puasa. Kita ziarah kubur telanjang. Ha tu jawab orang dia. Faham lagi. Haram. Apa apa? Haram. Pasal telanjang. Dah lah pakai baju macam biasa lah tutup orang. Kalau tu, tutup orang, tidak ada nas yang melarang. Bahkan itulah suruhan Rasulullah. Nabi kata kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha fa innaha tuzakirul akhirah. Dulu zaman jahiliah kamu tidak dibenar ziarah kubur. Sekarang kamu sudah mantap dengan ilmu-ilmu Islam. Sahabat aku mengaji belaka dah. Ziarahlah kubur. Kan ziarah kubur mengingatkan pada akhirat. Dah kalau ziarah hari raya sunat. Hari dah raya sunat juga. Jadi hukumnya sepanjang tahun 365 hari setahun sunat ziarah kubur. Dan yang kata yang tak betul, tak betul kita anggap hari raya saja sunat ziarah kubur, hari lain tak sunat. Ini salah. Ha, situ baru salah. Dah buat apa dia pergi ziarah hari raya saja? Itu yang kita nak marah ha? Pasal dia balik cuti raya saja. Sekarang dia kerja di Johor kan? Takkan duduk Johor balik, ziarah kubur. Mesti balik Karpong dulu baru ziarah kubur. Faham tak ni? Mm. Takkan duduk Johor naik kereta kejar, ziarah kubur kejap pagi. 4 jam jalanan, lepas tu naik pula 4 jam jalanan. Ziarah kubur 5 minit. Jauh. Dia balik Raya. Bila balik Raya, hmm. apa? geng-geng yang balik Raya, yang duduk Murantawang, balik, ziarah kubur hari Raya. Atau petang nak Raya. Kita yang duduk Karpong, apa-apa, ziarah hari Raya je kita duduk kapal dah jaga hari lain boleh nak tunggu dia juga salah situ jadi dia betul kita salah bapa dia betul pasal dia balik cuti raya kita tak cuti dah duduk kampung dah takkan nak tunggu raya asal raya kat baru nak pergi buat kata bawa kendi ha, jiruh kubur cik ya. kita bawa ni jiruh juga Apa jiruh dah dah salah kubur je kakek faham tak dah setahun sehari baru pergi raya baru pergi dia tak ingat Ah itu dekat dengan pokok. Ini nampak pokok jadi banyak tu. Orang manusia tau. pakai duduk kan. Nah, ha, nah, dia kata ayah kita ni pasal ni sambulat. Ni sambulat kan ayah mulaka. Ayah pun sambulat kau. Nah, nah, jadi biar faham Jangan kita gaduh nak hukum. Ini dia patua, jarah kubur hari haram. Ni orang jahil. Jangan pakai golongan jahil. Pura-pura jadi ustaz, pura-pura jadi tuk guru, kononnya pandai hadis, pandai apa, mengeluarkan fatwa bi ghairi ilmi. Fa'af tau bila ilmi. Nabi pesan dah, akhir zaman ada orang yang pelagok pandai, beri fatwa tanpa ilmu, fadallu mereka sesat wa adallu mereka menyesatkan manusia yang lain. Ziarah hari apa pun sila Betul. Kan? Siang dan malam harus Cuma orang yang jenis takut Makruh ziarah pada waktu malam Faham? Orang jenis takut kan? Nak dengar <tuh> <u>. <tuh> takut habis batu waktu ni orang yang pijuk lagi takut sangat Neh, jadi boleh ziarah hari hari raya pagi raya petang raya tak ziarah pun tak berdosa kerana hukumnya adalah sunat saja Neh, ha nah. dan satu lagi peringatan bila berhari raya ini kita jangan lupa takbir walitu walitu kabirullah ala ma hadakum kamu takbir besar ke Allah kerana Allah pilih kita Islam iman duduk pula dalam jamaatul ulama bersama alim ulama besar dak nikmat Allah beri pada kita walitu kabirullah jangan aduk gaduh ke sate sangat jangan aduk kata ke nasi dagang saja siapa kamu lupa wali tu kabirullah untuk bertakbir pada Allah pada startnya petang malam hari raya sampai ke pagi hari raya sebutlah ramai-ramai anak beranak dengan ayah ngetuk dengan orang ngetuk dengan adik dengan susu dengan mak Allahu akbar Allahu akbar Allahu Akbar. La ilaha illallah. walillahil ilham. Ha. Kata gitu InsyaAllah. Masuk dalam ayat. Walidu kabirullah ala ma'adakum. Wa alakum Kamu besarkan Allah. Takbir Allah pada malam raya. Tanda terima kasih. Allah pilih kita. Beri hidayah kepada kita. Beri puasa. Beri raya. Beri agama. Ha. Nah itu ya teman-teman. Barusan. Apa ya. Terkait dengan. Ziarah kubur hidayah dan ahli sunnah wal jamaah itu memang seperti itu budayanya teman-teman. Setiap selesai waktu Idul Fitri atau Idul Adha itu pasti uh, melakukan ziarah ke kubur pada hariaya itu teman-teman. Namun uh, kita diketutkan dengan kenyataan daripada Ustaz Wahabi yang barusan itu Dr. Rezaeimi mengatakan bahasanya tidak ada dalil dari Nabi, tidak ada bukti dari sunnah. Artinya itu bukan syariat Islam kalau seperti itu, teman -teman. Artinya kita melanggar aturan Islam. menentukan ziarah kubur di hidayah. Sedangkan Ustaz Azri itu memberikan jawaban yang sangat memuaskan sekali dan membuat malu orang-orang wahabi, membuat malu satu satu wahabi yang belaga sok tahu, yang belaga so alim. Ustaz Azri itu memberikan sebuah hujah yang sangat luar biasa dan menjelaskan sejarah terjadinya ziarah kubur seperti apa. Ustaz Azri itu sudah memberikan sudah memberikan persyarahan barusan dengan secara jelas dan detail dan sangat masuk akal dan hujah yang kuat daripada Ustadz Azril Yus yang disampaikan. Nah berkaitan lagi ya teman-teman dengan Hari Raya Idul Fitri yang akan kita laksanakan pada mungkin minggu depan ya teman-teman. Semoga kita diberikan kesehatan Allah SWT sehingga kita mampu menjalani puasa ini sampai kepada Hari Raya Idul Fitri. Nah terkait dengan Hari Raya Idul Fitri selain melakukan ziarah kubur ya, ya di mana kita warga Malaysia secara umum ahlus sunnah wal jamaah itu melakukan ziarah ke rumah famili, kerabat kita, orang tua kita, keluarga-keluarga keluarga kita bersilaturahmi ya teman-teman minal aidin wal faizin dan semacamnya itu teman-teman. Nah di sini kita perlu menggunakan aturan-aturan tertentu, kaidah kaedah tertentu atau adab-adab berziarah ke rumah warga kita, ke rumah teman-teman kita. Jangan kita bertamu berziarah ke rumah keluarga kita, teman-teman kita dengan kita membuka aurat. Itu melanggar aturan jelas syariat Islam itu sendiri, teman-teman. Nah, seperti apa aturan-aturan yang wajib kita, yang harus kita, yang apa ya menjadi kewajiban bagi kita dalam melakukan ziarah ke rumah keluarga kita, teman-teman kita, anak kita pada kesempatan ini akan membahas teman-teman. Ya, ya. Allah. Dah balik dari rumah tu aku pergi rumah si hmm. apa nama Dila tu. Oh, alamak. Ya Allah kedekuknya. Biskut kering aja. Orang kaya. Astagfirullahaladzim. Ya apa punya Dila ni. Ha, contohnya contoh ni Dila ramai orang dalam dunia. Ya? So, <laughs> hmm. yalah bertanya soalan yang pelik-pelik ya. Ha, lepas tu, jaga mata tadi dan kita kena duduk di tempat yang di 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 di, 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 di khaskan jangan kita keluar-keluar semua jadi takut-takut tempat tu orang tak bersedia mungkin ada tak bersih uh -huh. ke ada yang najis ke dan sebagainya jadi kadang-kadang tuan rumah akan dapat lah. ya uh, so dan kalau jalan rumah orang jangan okay. lama sangat dan of course uh, kita ucapkan bersyukur terima kasih dan tahniah ya dan ada orang yang masa nak keluar tu dia baca doa ringkas Ha, uh, baca dalam 2-3 minit doa doakan tuan rumah so itu satu apa uh, nama budaya etika yang sangat cantik untuk ziarah hari raya tahun ini insyaAllah adab ketika kita nak menziarahi orang yang pertama ialah dengan kita memaklumkan yang kita nak pergi ziarah supaya orang tu bersedia Jangan turis-turis pergi ke rumah dia. Mungkin dia tak bersedia waktu tu. Dia ada urusan dia. Faham tak ni? Maka nanti kita kecewa. Yang kedua, apakah adab kita bila kita nak menziarahi, kita nak jadi tetamu kepada orang, jangan kita menyusahkan dia. Menyusahkan dia dengan maksud apa ni? Dua. Yang pertama, tidak membebankan dia dengan perkara-perkara yang dia tak mampu. Kambing tau, kambing. Ayam tak mau, tak makan. Lepas anak aku ni pula di sini tak boleh minum yang lain, dia kena milo saja. Belum pergi cari milo saja. Tuan-tuan sekalian. Dah kawan dia kata apa? Ish, aku rasa macam aku tak ada rumah lah sekejap. <laughs> Jangan menyusahkan saudara kita dengan benda-benda yang kita rasa dia tak mampu. Bahkan, saling ala sahamat dianjurkan kepada kita untuk bawa sesuatu untuk pergi dekat dia. Faham tak ni? Bukan bawa benda yang kita nak makan. Tak. Dia beli benda yang dia boleh manfaat selepas daripada kita balik. Yang berikut dia tuan-tuan, dalam keadaan tidak menyusahkan ini, kata ulama' ialah tidak duduk melebihi daripada 3 hari. Sebab, lepas daripada 3 hari kita bukan lagi tetamu dia. Tetamu hanya setakat 3 hari je. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga. Hari keempat, kita kita bukan lagi tetamu dah. Itu adab ketika kita nak menziarahi salih ala syahmat rumah orang dan tolong niat bahawa ziarah itu adalah ziarah salih ala syahmat kerana Allah SWT untuk menyambung silaturahim maka kita akan dapat pahala. Bagaimana cara nak tegur tetamu yang mari rumah hmm. saya lama sangat dia duduk. Adab-adab ziarah -adab kena jaga. 15 minit 5 orang minta diri ha, Lebih kurang 15 minit Lebih kurang 30 yeah. ayat baca Quran Minta diri Nampak? Ha, ni ulama-ulama Dia sebut pula ke ulama Nih, Dia suruh jadi molek Tak diri lah ha, Air minum dah Nih? Ha. Oh duduk kau dulu mong, Berapa tahun dah hari rumah aku Duduk kau puluh minit lagi. ha, Baru oh, kita duduk pula Midok Mari pak Kau sembilan malam tu Siapa Tuan rumah waktu turun lembek Apa lembek Bawah kan Dah nak nak tidur bilik dah no, cukup apa luar tu? Oh dah balik. Dah reti bahasa. Dia tanya pula tidur bawah. <laughs> <laughs> nah, tanggung. <mo. laughs> Jadi buat manis mucung dia pula. Ha. Dia gini kalau nak suruh tetamu balik orang tua tua kata tanya jam pukul berapa. Tu tanda hing dia panggil isyarat minta beredar tetamu. Tuan rumah tanya tetamu pukul berapa dah? Ha, ha tanya gitu. Adat orang tua-tua dulu maknanya kalau kita tak mau tetamu balik jangan tanya pukul berapa. Sebab bila tanya pukul berapa itu tanda kita nak suruh orang balik. Jadi kalau tak balik juga tanya okay. pukul hmm. berapa. Pukul berapa lah ha? Tanya tuan rumah. Tetamu tengok Go oh, sebelah dah. Kita balik dulu lah. Ha? Kena faham. Ha. Oh, tanya balik dah ni. Eh tanya pukul. Kena balik tu lama tu. Faham? Ha, ah, bahasa. Tapi kalau hak tetamu jenis dayak dah reti bahasa, kau orang apa dah eh? Aku lagi ke dua belah tu. Aku lagi. Ha, tak. Nenuh tu orang rumah. Dek. Lalanja tak muka senang. Nak bawa pergi berambu yang datang. Faham tak lagi? Ha. Ada setengah orang dia tak henti nak bertandang rumah orang. Waktu yang boleh bertandang bila? Waktu yang tak boleh bertandang bila? Waktu yang tak boleh bertandang, tak boleh bertandang lepas subuh lepas subuh bukan semua orang ada bilik yang cukup untuk anak-anak dan bukan semua anak-anak tidur dalam bilik kadang-kadang tidur di ruang tamu atas toto ya pak tidur atas pak toto anak tidur atas toto pukul tujuh pagi kita dah mari anak dua tahun tiga tahun bukan bangkit subuh kita datang pagi-pagi tak kelang kabuk dia tu ya mak heret toto dengan anak-anak heret pelang kabut ni orang datang time tak kena time tak kena tunggu matahari cerah sikit 9 pagi silakan yang kedua waktu orang makan tengah hari jangan tuan-tuan datang pada masa itu so, tuan-tuan Ustaz Zuhir ni dia biasa datang makan pukul 12 tengah hari kalau kita daripada rumah kita 11.30 Sampai rumah dia pukul 12 cantik lah Waktu dia makan Boleh set time daripada rumah Bila sampai betul Ustaz Zuhir tengah makan Dia boleh cakap Hai Ustaz makan lah lah Langkah kanan kami ni Langkah kanan Apa hang susu langkah daripada rumah Yang ketiga Jangan datang rumah orang pada waktu orang tidur tengah hari kita yang pencin-pencin ni tengah-tengah hari ni sebelum zuhur kita tidur nak lelap bukan lama pun dalam 10 minit 20 minit nak lepaskan lelah penat jadi kampung-kampung tu tidur bawah rumah atas pangkin rumah tiang tinggi bawah ni pangkin ah, waktu tu tidur mak seronok lapik ketika mengkuang ngok daun duk gulung angin menderu-deru bos dak tuan waktu ni tu, waktu tidur pukul 12 jangan duk pi dia, dia nak rehat Haram hukumnya pada hari raya Masuk Masuk Haram Apakah hukum buat balik makanan hadir Huk Apakah hukum jarak kubur Haram hukumnya Apakah hukum, buat... hukum... Apakah hukum buat Hukum Apakah hukum buat balik makanan hadir kenduri jamuan raya Yang dianjurkan oleh badan kerajaan dan bukan kerajaan Haa nah. Buat jamuan raya anjuran JPKK Bangun Donas. <tukang> ha, ha. Petukang duit siapa? Duit siapa? Duit? Ha, duit seseorang lah. Duit kerajaan ada atau, atau duit seseorang dan sebagainya. Hukumnya boleh tak buat balik? Jawabnya siapa yang nak buat balik? Hadirin. Hadirin kena minta. Tak macam kita pergi masjid. Ambil duit makanan di masjid Ambil buat balik Tak boleh Kena tanya dulu ahli jawatan kuasa masjid Makanan ni macam mana ha, Dapat banyak sangat ni Nah, tanya pengusi pun saya cakap. Tak ada masalah. Dah boleh dah leh, dah leh. dah boleh, dah ambil. Bang lagi. Ha, jangan pandang-pandang ambil. Neh. Apabila dia tidak habis hmm. dan orang tidak datang lagi untuk makan, jamah okay. ya. telah selesai. Jika tidak diambil, goliknya akan dibuang, boleh ambil. Karena membazir itu dilarang syarak. Okey. Awala saya tanya dulu. Sama juga macam kita pergi kenduri kahwin, jangan ambil suka-suka hati. Nah, ha ni ramai orang puang dia pergi kenduri kahwin, dia makan-makan makan, cakap dengan tuan rumah beri hadiah, dia keluar pada guna rumah. Dia suruh orang dapur bubur, -bubur makanan Dia tiap orang eh Bubur makanan sekajuk Bubur ayam sikit apa semua Haram hukumnya Kerana tak pitok dengan tuan rumah Ah ha. Orang yang tukang jaga nasi Ubuh kak nasi, buah ayam, buah telur Makan haram Wajib bayar balik Nampak lagi? Ha, ramai ada berapa orang lagi tu? Boleh sebuku, buah celur jibat hei, hei, kat dia okay. ha. Mencuri Pakai jibat, mencuri kau oh, free hand tak curi pun tak? Faham? Jadi, balik kepala habis dah kita ni. Minta pun kita eh. Mu dah mu, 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 bewa hari ni. Aku dok nanok lah. Kat kira anak aku sekolah dua orang balik. Aku dok nanak dok nasi. Faham? Ha, jadi aku nak minta lah dengan mu minum laut se nasi sebab seraju ayam dua tokok ha, telur dua teh ah ngeyang tu tak Allah cek kawan aku dak boleh setelah kita mengetahui dua permasalahan pada kesempatan kali ini yaitu terkait topik kita mengenai tentang perayaan hari raya Idul Fitri entah itu yang bermasalah dengan ziarah kubur raya dikatakan haram dikatakan bid'ah dikatakan tidak mengikuti sunnah nabi kita sudah bahasnya barusan dengan jawaban Ustadz Asyidrus. Dan yang kedua itu berkaitan dengan tata cara atau adab Bertamu raya kepada teman-teman kita, keluarga kita, itu kita harus tahu kapan waktunya, bagaimana kita ketika sampai, dan apa yang harus kita lakukan. Semuanya kita harus pahami dengan secara betul, sehingga kita benar-benar memiliki sebuah apa ya, eh, peraturan dalam bertamu raya yang disegani dan dikagumi oleh orang-orang sekitar kita. Nah, semoga video ini bisa memberikan sebuah pencerahan dan manfaat untuk kita semua dan sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.